berkuat kuasa serta-merta Kedah bersetuju membuat pindaan terhadap dasar baru Perumahan Negeri Kedah DPRNK membabitkan kota pembinaan rumah mampu milik dan rendah. Ia bagi tanah simpanan Melayu dan tanah luar simpanan Melayu. Menteri Besar Dato' Sri Mukris Tun Mahathir berkata pindaan juga melibatkan caj pembangunan yang dikurangkan daripada 20% kepada 10% kepada syarikat pemaju di negeri itu. Jelasnya, pindaan dasar bagi status tanah simpanan Melayu itu menjadikan projek perumahan di bawah 100 unit dikecualikan daripada pembinaan rumah mampu milik dan kos rendah. Sebelum ini, ia mewajibkan projek perumahan di bawah 100 unit untuk membina 40% rumah mampu milik dan kos rendah. Bagaimanapun, bagi projek membabitkan 100 unit ke atas, 50% daripada unit berkenaan perlu diperuntukkan bagi rumah mampu milik dan kos rendah. Berucap pada Majlis Pelancaran Expo Hartanah dan Perumahan Malaysia MAPEX Peringkat Negeri Kedah 2015 di Alostar, Dato' Sri Mukris berkata, pindaan dasar bagi status tanah simpanan bukan Melayu itu menjadikan projek perumahan di bawah 50 unit ke bawah turut dikecualikan daripada membina rumah kos rendah dan mampu milik.